Okay, sekarang saya berada di kedai Char Koay Teow Ashok. Char Koay Teow Ashok ni famous di Pasir Pekan Kelantan. Sekejap lagi Char Koay Teow akan sampai, kita review macam mana, sedap ke tak Char Koay Teow. Okay, tunggu ya. Sampai Char Koay Teow Ashok dah sampai. Nampak sedap. Rampung sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Char Koay Teow Ashok try. Kita start. Tak. Sedap. Keran masak. Setengah tempat keran dia Char Koay tak masak. Dia masak keran masak Char Koay Teow, kemudian keran dia tak bagi masak. Ni okey. Oh. Apa? Buah kau. Ada buah tu kan? Ni. Buah apa? Kali ada MacBook. MacBook. Oh, ni.
Ayo. Okey, terbaik, memang terbaik. Untuk. Okey, saya boleh berminat untuk mendapatkan Char Koay Teow ni, Char Koay Teow Ashok Pasir Pekan Kelantan, dapat di sini ataupun nombor telefon yang tertulis di bawah ni. Dan jangan lupa subscribe channel saya Arabic Shop dan juga like video ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.